Saya hari ini nak jawab tentang isu yang melibatkan Cikgu Bat sesedara yang hari ini telah memfailkan permohonan kebenaran di Mahkamah Rayuan untuk menyemak keputusan perintah larangan bersuara ataupun gag order yang dibuat terhadapnya oleh Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dan Mahkamah Tinggi Johor Bahru. Sebutnya nama Cikgu Bat ni sesedara ataupun lebih dikenali sebagai Badut DG ni, saya terbayang sesedara Sir Azri ataupun Papa Gomo. Mereka berdua ni sesedara ibarat kembar tak seiras. Sebab apa saya panggil mereka ni kembar tak seiras? Apa taknya sesedara? Mereka berdua ni ada banyak persamaan. Tuduhan kes yang dikenakan terhadap mereka pun serupa, iaitu menghasut, kemudian melibatkan kepimpinan orang yang sama, iaitu PMX dan juga Kebaduli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Dan satu lagi persamaan, kedua-duanya ni sesedara diwakili oleh peguam yang sama. Jika kita rujuk kepada kes Cikgu Bat DG ni sesedara ataupun kembar si Gomo ni, keadaannya hari ini di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah memerintahkan si Sir Azri ataupun Wan Muhammad Azri Wan Deris. Tak kenapalah dia pakai nama Sir Azri ataupun Papa Gomo ni. Mahkamah telah memutuskan supaya Sir Azri ni tidak dibenarkan mengeluarkan sebarang kenyataan atau komen berkaitan dengan pertuduhan menghasut yang dihadapinya. Kes si Gomo ni saudara, disebabkan beliau telah menerbitkan penerbitan yang menghasut secara terang-terangan berkaitan dengan isu pemilikan KK Supermart dan juga Superstore Serian Bahat yang menghadap Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim di laman Twitter milik dia. Manakala Cikgu Bat pula saudara ataupun Bat DG ni berkaitan pertuduhan menerbitkan penerbitan menghasut berhubung projek kasino di Forest City. Semua orang tahu perdebatan Kebaduli Tuanku dengan Forest City tu, dia tuduh fitnah mengatakan bahawa kononnya Forest City ni kita nak buat kasino yang terbesar, lebih hebat daripada Genting Highland.